Global Forum of Islamic Economics and Finance, Gfief, bakal berlangsung pada 28 hingga 29 Mei 2024 ini di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur, bertemakan pembentukan ekonomi Islam global berdaya tahan menerusi pembaharuan berasaskan nilai. Gfief menghimpunkan penggubal dasar, peneraju perniagaan dan penyedia perkhidmatan kewangan dari seluruh dunia. Forum Anjuran Kementerian Kewangan dan Bank Negara Malaysia BNM itu akan berbincang dan bersama-sama membangunkan masa depan yang membolehkan ekonomi dan kewangan Islam memainkan peranan penting dalam usaha memupuk kesejahteraan dan keseksamaan yang dikongsi bersama. Gubernur Dato' Abdul Rashid Ghafur berkata Gfief akan memberikan pemahaman penuh bernilai yang akan membantu merealisasikan potensi kewangan Islam bagi menangani cabaran ekonomi global. Persidangan akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim.